isu keselamatan, kesibukan ibu bapa, tarikan televisyen dan permainan video atau apa saja aktiviti berkaitan dengan komputer, membuatkan ramai kanak-kanak malah orang dewasa membesar dan hidup dalam persekitaran sempit dan terkurung. Maka tidak hairanlah mengapa semakin ramai individu yang mula memakai cermin mata pada umur yang sangat muda. Malah semakin ramai kanak-kanak sekarang ini sudah mula memakai cermin mata ketika di sekolah rendah. Menurut kajian, masalah rabun merupakan salah satu daripada faktor utama kesihatan penduduk Asia termasuklah negara kita. Soalnya, mampukah rawatan dan cara-cara konvensional sekarang mengatasi atau sekurang-kurangnya meminimumkan peningkatan rabun atau adakah cara lain bagi mengatasi persoalan ini? Saya Adi Effendi dan ini adalah persepsi. Menyingkap persoalan yang menyelubungi permasalahan rawatan penglihatan, persepsi kali ini bersama-sama perunding pakar mata daripada Hospital Mata Kebangsaan Tun Hussein On yang berpengalaman dalam membetulkan rabun melalui penggunaan kaedah LASIK dan Relax Smile yang bahagia Dr. Muiz Mayudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Waalaikumsalam. Terima kasih waalaikumsalam. kerana bersama persepsi. Ya. Terima kasih. Doktor, ambil. adakah tahap, adakah masalah rabun di Malaysia ini sudah sampai tahap yang membimbangkan? Uh, sebenarnya di Malaysia kita belum sampai ke tahap yang membimbangkan yeah. uh, tapi ia adalah satu masalah utamalah tentang yeah. penglihatan uh, pasal mata. Tu so, bila ya. kita cakap uh, berkenaan uh, kesihatan secara umum memang kesihatan mata ni adalah antara satu uh, faktor yang utama. Ya yeah, betul. Dan terutamanya rabun. Yeah. Rabun ni memang kita selalu tengok di mana-mana. Okay, dan kalau kita tengok kajian dari negara jiran uh, Singapura Uh, lebih kurang 30% daripada kanak-kanak uh, umur 7 tahun yeah. adalah rabun dan bila dia meningkat uh, ke dewasa sampai mencecah 80%. Yeah. So kita kalau kita ikut statistik itu mungkin kita tak lama lagi akan ke arah itu juga. Okey. Uh, mungkin ramai penonton-penonton di luar sana tu eh uh, dia orang cuma persepsi mereka bila kita cakap pasal masalah penglihatan ni rabun ya yeah. mungkin nak tak tahu mungkin ada lagi ke mungkin doktor boleh ceritakan apakah yang dimaksudkan sebenarnya apabila kita berbincang berkenaan masalah kekurangan penglihatan ni okey pasal kekurangan penglihatan atau visual impairment ni kita baik kita beritahu sedikit banyak bahasa definasi dia yeah. supaya orang faham okey kalau visual impairment uh, yang biasa yang uh, adalah bila penglihatan dia Uh, kurang dari 6/18. Kalau kita baca uh, daripada ABC dekat uh, doktor tu kan. Yang, mana dia, yang besar kecil-kecil yeah. kecil tu kita anggapkan baris keenam dari bawah. Yeah. So kalau dia tak dapat tengok lebih uh, jelas kalau yang huruf kecil-kecil yang lima ke bawah tu dia dah dalam kategori visual impairment, eh, masalah yeah. penglihatan. Kalau dia langsung tak nampak huruf paling atas sekali yeah. ataupun 660 itu kita dah kategorikan sebagai buta. Ya. Yeah. Okey, tapi walau macam mana pun kalau walaupun boleh nampak. Kalau tak nampak langsung yang huruf yeah. atas tu, kategori dia buta. Bukan buta ni maksudnya langsung tak nampak. Bukan. Okey. Persepsi oranglah selalunya kalau kalau buta tu dah gelap. Yeah. Dunia ni gelap berjalan mengapa-apa tak. Yeah. Kalau dah tak nampak yang tu dah kategori buta. Tetapi kalau dia buka dua-dua mata dan nampak sampai ke bawah Dan dia tidak kategori lagi, buta lagi yeah. Ataupun kalau dia ambil cermin mata dan pakai Dan tiba-tiba terang-terang yeah. Dia tidak jatuh dalam kategori itu lagi yeah. okay. Okay. Selalunya, kalau sebelum ni lah ya Dalam tahun-tahun sebelum-sebelum ni Kita selalu kaitkan masalah mata ni ya, hmm? Rabun dan sebagainya tu Dengan faktor umur Sekarang hmm. ni tak Sekarang ni kita tengok kanak-kanak pun Umur 6-7 tahun pun ada Dah mula pakai cermin mata jadi adakah ini sebenarnya satu uh, penyakit uh, melalui faktor genetik atau adakah ia faktor gaya gaya hidup ke apa komen doktor berkenaan ini? Saya rasa banyak faktor boleh kita ambil. Yeah. Kita pergi satu satu. Mungkin daripada segi genetik dia uh, ramai parents yang pakai cermin mata sekarang dan mereka sendiri akan lebih peka kalau anak-anak mereka sama ada memerlukan cermin mata yeah. ke tidak kita boleh tengok kanak-kanak even umur 3 tahun, 4 tahun pun sudah makan cermin mata eh. Yeah. Kita buk, mungkin dulu kita tak perasan ataupun ibu bapa hanya tunggu cikgu dekat sekolah saja bagi tahu kat mak bapak pergi cek anak awak kenapa yeah. kat sekolah tak nampak. Sekarang ni kita sebagai ibu banyak orang proaktif. Yeah. So dia test-test anak so akan uh, nampak. Okay. dan masa yang sama juga kita uh, banyak aktiviti Uh, iPad apa tablet yeah. handphone itu juga tidak apa tidak ada bukti kukuh sebenarnya kata oh penggunaan iPad atau guna handphone ni boleh menyebabkan uh, rabun yeah. tapi secara umum dia kita tengok usually memang mungkin ada secara halus tu ada kaitan yeah. juga lah. Ya. Yeah. Hmm. Okey uh, bersentuh berkenaan kepekaan ibu bapa tu mungkin ada yang ramai tak tahu tu kita sebagai ibu bapa macam mana kita nak kenal pasti bawa anak kita yang kecil ni dah ada tanda-tandanya tu. Apa tanda-tanda dia tu? Okey, tanda-tanda yang kita selalu bagi tahu atau kita tanya pada ibu apa? Yang pertamanya, adakah budak-budak ni tengok TV dekat? Ya. Yeah. Kita selalu kata zaman-zaman dulu jangan tengok TV dekat, nanti rabun. Yeah. Tapi sekarang ni kita rasa budak-budak ni tengok TV dekat kerana Sebab rabun. dia rabun. Ha, yeah. kerana dia rabun. Yeah. Dan bila kita tarik dia orang ni duduk dengan kita, orang kata jarak selamat 8 kaki lah apa semua dia tak enjoy. Semua nampak kabur, buat apa nak duduk. So dia pergi buat benda lain. So yeah. itu salah salah satu. Kalau dia duduk dengan kita, dia boleh tengok dia gelak-gelak sama tu mungkin terang. Ya. Yeah. Ha, Ada kata tanda-tanda lain macam pening kepala ke dan sebagainya. Biasanya nak kata pening kepala tidak. Biasanya dia tidak selesa nak buat uh, apa nama ni, membaca terlalu yeah. lama atau kat-kat sekolah ni Uh, dia tidak fokus di sekolah itu tanda tanda halus yeah. kita tak boleh kata uh, pasal cikgu kata selalu budak-budak ni uh, Kejap je lepas kadang-kadang sampai lepas waktu rehat apa-apa lah, yang lepas rehat dia dah dia dah tak tak enjoy dah hmm. sebab so, dia mungkin terlalu gunakan uh, otot muscle dia untuk fokus jadi kita hmm. kita sebagai ibu bapa kena prihatin lah pasal benda-benda macam betul, ni okey ada pula yang di luar sana tu ya ada yang katakan uh, pilihan mereka bila dah mata dah jadi kabur dan sebagainya itu pilihan mereka ada ya, kalau secara umumnya ada dua lah ya hmm. satu pergi hospital dan jalani rawatan hmm. kedua pakai cemata hmm. ya yeah. ada kebanyakannya yang tak nak pergi rawatan ambil cuma pakai cemata saja dengan alasannya ala rabun je pakai cemata okey dah lah hmm. tak payahlah nak nak buat rawatan dan sebagainya itu pun pakai cemata pun boleh buat kerja okey pakai cemata pun boleh buat kerja tak payah pergi rawatan semua sekali Betul ke? Adakah Um, masalah mata ni visual impairment ni akan menjejaskan produktiviti seseorang. Well, kalau betul-betul hanya uh, rabun dan perlu dengan cermin mata, then okey, masalahnya yeah. kita juga tengok especially yang kanak-kanak ni kita nak kena tahu adakah punca-punca lain yang menyebabkan dia rabun. Okey. Contoh dia, saya bagi apa 2 hari lepas saya jumpa satu makcik dah eh kategori makcik, yang selama ni dia memang rabun orang kata dia kena pakai mata. tapi rupanya kalau kita tengok dia dah ada katerak saya rasa dah kurang-kurang pun 20 tahun dah ada katerak yeah. tak pernah jumpa doktor dan untuk kanak-kanak pula kadang-kadang bila dia ada masalah silau astigmatism yeah. salah satu sebab astigmatism ni ialah dia mempunyai allergic yeah. conjunctivitis maknanya mata dia selalu allergic so dia selalu suka gosok mata hmm. So, gosok mata ni saya selalu bagi analogi macam ni Bola mata kita, mata kita ni macam bulat dia macam bola Ya yeah. Kalau budak-budak ni satu hari dia gosok 300 kali Hmm Selama setahun dua So, How bentuk like. ha, bentuk uh. bola tu akan berubah dan biasanya dia jadi yang lonjong macam bola rugby Ya yeah. So, itulah astigmatism Ya yeah. ha, Dan kalau kita tak hentikan kanak-kanak dia gosok mata Dia akan berterusan Ya yeah. Dan power dia orang kata kenapa anak saya mata apa power meningkat lah apalah semua tapi benda yang asas kita tak buat. Okey. Pakai cuma mata kita tahu bahawa uh, lama laun, power akan meningkat. Ya, yeah? itu adalah antara yang kita kita dapat uh, saksikanlah ya eh? daripada masyarakat sekitar. Tapi kalau kita buat rawatan pula, adakah uh, ini satu um, rawatan maknanya uh, akan akan pulih uh, atau adakah akan datang balik uh, simptom simptom itu? Um kalau kita jumpa doktor dan uh, kita tahu ada masalah contoh dia kalau kita rawat dia jangka panjang lah dia jangka ha. panjang. kita tahu jumpa doktor pun dengan uh, checking apa semua atau kalau ada alergi kita buat ubat pun uh, power akan naik pasal yeah. bila kata kita ambil daripada umur uh, remaja eh kita semakin lama semakin tinggi yeah. so salah satu sebab kenapa uh, power meningkat ialah panjang bola mata tu semakin besar. so yeah. Uh, yeah. so automatik dia akan naiklah okey so biasanya benda ni akan stabil pada umur 20 power dia akan biasanya kita umur 20 akan stabil lah okey hmm. tapi okey tadi doktor ada sebut astigmatisme uh, astigmatisma dan sebagainya tu uh, saya percaya bahawa 75% daripada penyakit-penyakit mata ni sebenarnya boleh diubat boleh dirawat uh, kalau tak mungkin kebanyakan je lah. Eh. Hmm. Tapi masalahnya sekarang ni orang masih lagi ragu-ragu uh, untuk melalui rawatan dan kebanyakan yang memilih untuk memakai ciuman dan sebagainya itu. Kenapa? Apakah, adakah, um, apakah kerisauan mereka? Adakah uh, tidak mempunyai pendidikan yang secukupnya dan sebagainya? Apa komen anda? tu Adi di tengah bincang pasal rawatan laser lah. Ia. Eh? Yeah. Uh, rawatan laser. Okey. Biasanya kenapa orang tidak apa tidak mahu pergi jumpa doktor ataupun takut untuk buat lawatan laser biasanya saya selalu kategorikan kepada tiga, saya kategorikan kepada tiga lah eh. Yeah. satu sama ada orang tu langsung tak tahu dia pernah dengar aja ke ada orang pernah sebut tapi dia tak pernah mungkin terlalu sibuk ataupun tak ada sempat nak masuk internet ke bercakap dengan kawan-kawannya pernah buat ke pasal laser tu kedua tidak mampu yeah. mungkin tidak mampu ataupun ketiga memang takut memang kalau saya tahu setengah-setengah pesakit saya memang dia nak nak sudah tapi saya sentuh mata je dia dah nak, kalau boleh dah lari sampai bawah yeah. baru nak sentuh mata belum lagi kita nak lakukan bedah. so saya rasa Biasanya antara tiga tu aja. Ya, yeah, itulah hmm. antara tiga-tiga faktor hmm. yang menyebabkan orang rasa risau. Okey, Tuan sebut laser tadi, rawatan laser. Apakah lagi jenis, sebelum kita pergi pada lebih menjurus, lebih mendalam lagi, apakah lagi jenis-jenis rawatan yang terdapat di Malaysia sekarang ni? Okey, sebelum kita ke laser lah. Biasanya yeah. kalau orang seseorang tu punya masalah rabun, yang paling biasa kita ialah pakai mata Ya. Yeah. Okey. Yang kedua, ialah yang sekarang ni tengah popular, Ha, tengah hangat ialah penggunaan contact lens atau ha, yeah. kanta sentuh. Ya. Yeah. Okey, ter sekarang ni kanta sentuh pun ada colour-colour, ah, yeah. besarkan bola mata apa semua ke kita pun. Dan uh, of course yang last sekali kita ada rawatan laser lah. Ya. Yeah. Ha, itu, itu. Jadi, bersentuh pada contact lens tu menarik tu. Ya memang betul lah, doktor kata. Ada pula sekarang ni menganggap pakai cuma mata adalah sebagai satu gaya hidup. Nampak cool pakai cuma mata dan sebagainya hmm. tu kan. Hmm. Uh, contact lens pun begitu juga macam hmm. orang kata katalah ada macam kecang color uh, kita tengok apa orang-orang Asia bermata biru dan sebagainya hmm. itu lucu juga kadang-kadang kan yeah. tapi mereka menganggap itu sebagai satu macam seronok satu satu gaya hidup betul adakah ini satu cara yang uh, boleh kita gunakan uh, sebagai saja seronok, seronok ke macam mana tak boleh saya rasa kalau sekiranya seseorang itu tidak perlu memakai uh, contact lens eh? ya yeah tanpa yang apa, tak boleh sentuh lah, benda apa kontak lens tu. Kerana masalah kontak lens, bila kita letak kontak lens di atas mata tu, kornea mata kita jadi haus uh, kepada oksigen. so dia block yeah. Dan banyak masalah-masalah yang boleh uh, datang dengan yeah. uh, dengan kontak lens. So, kalau you tidak ada disiplin yeah. untuk guna kontak lens, apa maksud disiplin maknanya tak mau guna lebih daripada 10 jam. Yeah. Uh, tak boleh hari-hari cuci yeah. dan tak boleh disiplin untuk buang bila dia sudah lupus, tadi lupus dia saya nasihatkan janganlah Demikianlah tadi perbincangan bersama-sama yang bahagia Dr. Muiz Mayudin seorang pakar daripada Hospital Mata Nasional Tun Hussein On berkenaan isu kesihatan mata ini. Kita beri laluan kepada Adlan dan apabila kita kembali, kita akan bercerita lebih lanjut lagi berkenaan masalah-masalah yang dihadapi dan apakah dia peranan-peranan yang dimainkan oleh Hospital Mata Nasional Tun Hussein Jangan ke mana-mana. Anda masih bersama-sama Persepsi di mana kita membincangkan masalah kesihatan mata bersama-sama yang berbahagia Dr. Muizma Yudin, seorang konsultan dengan Hospital Mata Nasional Tun Hussein On. Doktor, tadi sebelum kita pergi pada iklan, kita ada bercerita berkenaan apakah dia masalah-masalah yang selalu dihadapi oleh masyarakat dan sebagainya itu. Dan antara yang kita sentuh ya, sebelum kita pergi pada iklan adalah masalah contact lens ni, Pemakaian contact lens. Sekarang dah jadi trend untuk memakai contact lens dan sebagainya. Hmm. Kita jangan cerita pasal trend lah. Ya. Kita cerita pasal kesihatan sekalipun. Hmm. Walaupun orang tu mata dia masih tak awas, dah ada rabun, memakai contact lens ni ada yang doktor mengatakan baik jangan, ada yang doktor kata boleh. Jadi mana satu Okey. Boleh kepada orang yang tahu disiplin diri. Ya. Yeah. Uh, tidak memakai lebih daripada 10 jam. Yeah. Uh, rajin untuk membasuh dia punya contact lens dengan dengan cara yang betul. Yeah. Dan pada tiba masa dia sebelum lupus menukar contact lens. Yeah. Okey. Jangan kepada orang-orang yang tak ada disiplin. Contohnya yang balik lewat, keluar pagi balik lewat, tengah-tengah tak ada masa terlalu sibuk untuk buka contact lens. Balik terlalu penat, kadang-kadang tertidur dengan contact lens. Kadang-kadang yeah. sekali tertidur dengan contact lens pun dah jadi masalah. Yeah. So tidak berbaloi untuk kategori inilah. Adakah uh, memakai contact lens yang cara yang tak betul seperti yang doktor sebutkan tadi, mengundang masalah-masalah lain, mungkin doktor boleh bagi contoh kes-kes oh. yang pernah uh, terjumpa ke sebelum ni. Memang ada, memang yeah. ada Adi. Kita saya boleh kategorikan ni macam apa cerita seram lah. Eh. Yeah. <laughs> Pasal kalau kita pakai uh, kita pakai contact lens overuse dan kalau ada jangkitan, korn, uh, kita boleh dapat cornea ulcer. Yeah. Kolonial ulcer ni kalau kita uh, ambil cara kasar dia ialah seperti uh, bisul atas mata. Eh. Atas mata kita tu bisul. Di biji mata. Ah, uh, atas, atas, mata hitam kita tu ada keluar nanah apa semua so dan bila dia terlalu teruk dia boleh bocor masuk dalam mata so rawatan untuk kornea ni satu je kita kalau okey kita biasanya kalau yang sikit baru nak jadi kita boleh Yeah. Uh, guna antibiotik titik lah biasanya kes-kes begini kalau masuk hospital tu kalau 2-3 minggu dalam wad tu dalam tangan lah eh? yeah. dan kalau serius tu sampai kita perlu buat transplant eh? yeah. uh, ambil mata daripada donation yang orang pernah dah mati eh? yeah. untuk tutup balik uh, bocor yeah. dan bila kalau dah begitu penglihatan lepas uh, pembedahan ni ataupun selepas kena ulcer ni adalah uh, memang tak terang lagi lah yeah. Kebanyakan kes-kes yang kita lihat ya seperti um, uh, yang yang lazim dijumpai adalah masalah yang mengidap um, kornea itu di bahagian depan mata. Dan itu kalau nak kita buat laser dan sebagainya itu boleh saja.